Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Wan Rizwan. Bersama saya Wan Fira 17, pada hari ini kita nak buat satu review sahaja kerana banyak customer tanya kita, bosku, apa perbezaan antara blok ES5 Dream, X1R dan juga Racing B? Kenapa Racing B lagi mahal? Hari ini, kita akan terangkan kepada tuan-tuan dan perempuan dengan lebih detail tentang apakah perbezaan antara dua biji blok ini. Kerana dua-dua biji blok ini menjadi pasaran yang hangat, banyak customer minta dekat kita. So, perbezaannya, mari kita saksikan dalam video ini. Baik, tuan-tuan dan perempuan. Okey, sebelum tu ingin kita bagi tahu kepada semua customer kita, kepada sesiapa yang nak contact kita, boleh terus contact kita di talian 013-603-1753, 013-603-1753, ataupun tengok nombor telefon yang berada di penjuru atas sebelah kiri tu. Ha, okey. Itu ialah nombor telefon kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh terus contact nombor tersebut dan WhatsApp kita, tanyakan segala pertanyaan yang tuan-tuan dan puan-puan ada di fikiran tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan juga dinasihatkan ingin melihat barangan-barangan lain yang berada di kedai kita, okey, apa yang kita jual, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/wanfirdaus17. Jika ada apa-apa sebarang barangan yang tidak berada dalam Shopee saya, tetapi tuan-tuan dan puan-puan nak bertanyakan kepada kita, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya. Kerana apa? Sebab di dalam Shopee tak semua barangan yang kita letak dalam tu. Okay, sekarang ni pun kita masih tak mencukupi masa kerana order banyak daripada customer kita. Okay, jadi pengeposan tu akan jadi sedikit delay. Okey, dan jangan risau, kami tetap akan uruskan postage secepatnya mungkin, okey. Dan seperti yang kita cakap, kita akan uruskan postage dan akan sampai dalam masa 2 ke 3 hari bekerja menggunakan pos laju ataupun JNT. Okey, dua itu sahaja yang kita gunakan sekarang. Yang lain seperti GDX dan sebagainya, untuk kes-kes tentu sahaja request daripada customer baru kita guna. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kembali kepada apa yang kita nak bincang pada hari ini, apakah perbezaan antara Racing Block S1R 53mm dan juga Racing B Block. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mari kita tengok satu persatu perbezaan antara dua biji blok tersebut. Sebelum saya nak mulakan pembukaan antara blok S1R dan Racing B, saya ingin bagi tahu dulu sedikit info ringkas tentang dua-dua biji blok ini. X1R, okey, tuan-tuan dan puan-puan sekarang tengok sekarang ni ialah X Racing. Jika tuan-tuan dan puan-puan ingat, dulu kita ada dua jenis lagi model yang memang tulis X1R, bukan X Racing ni. Okey. Yang first model kotak berwarna emas tulis X1R. Okey, itu first model. Second model tulis X1R tetapi kotaknya kali hitam macam ni. Dan X Racing ataupun X1R yang berada di dalam video kita pada hari ini juga ialah X1R, cuma diringkaskan menjadi X Racing. Okey, ketiga-tiga blok ini sebenarnya sama. X Racing ni bukanlah brand daripada yang lain, bukan brand baharu, bukan, sama. X1R ini sebenarnya ialah daripada YTEC, dan YTEC ialah daripada Malaysia. YTEC Auto Part, Sendirian Berhad, YTEC.com. Okey, sama seperti X Racing dan yang lain-lain tu pun. Ini ialah model yang terbaru yang dikeluarkan oleh YTEC sendiri, dan YTEC ialah satu brand daripada Malaysia. Racing B, okay, Racing B yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan ni mungkin jenama baru kepada tuan-tuan dan puan-puan, kerana sebelum ni kita dengar Espada, kita dengar Cozy, kita dengar Dolphin, kita dengar Uma, kita dengar macam-macam lain lagi seperti Taikom dan sebagainya. Okay, Racing B ni di antara brand-brand yang baharu yang tuan-tuan dan puan-puan dengar. Okay, sebenarnya Racing B ini ialah brand yang lama, tetapi R&D, Research and Development untuk blok baru sahaja dibuat dan blok Racing B baru sahaja dijual. Okey, Racing B, sedikit perbezaan kepada Racing B kerana Racing B ialah made in Japan. Daripada segi harga memang berbeza, memang lagi mahal daripada blok S1R. Tetapi daripada segi kualiti, mari kita tengok sekejap lagi apakah perbezaan antara X Racing, X1R ataupun daripada Racing B Malaysia, Japan. So mari kita buka kotak. Okey, so kita buka kotak S1R dulu. Jom. Okey, so macam biasa daripada S1R, dia akan letakkan dia punya blok dia tu di dalam plastik, okey, sebagai
seal. Tanda belum buka lagi. So tuan-tuan dan puan-puan yang mendapat blok ni, sepatutnya keadaan seal dia macam ni. Original seal dia ni macam ni. Sebab kita dapat barangan original, so kita tahu barangan yang dia seal sebelum dia dijualkan kepada customer macam ni. Okay, so dia disealkan seperti ini. Jangan risau, datang satu set, siap piston pin, ring clip dan juga piston itu sendiri yang dah siap dengan pocket valve. Okay, ha. Daripada resin B pula, mari kita lihat. Okay, ha, ini ialah packaging asal daripada resin B. So original resin B, dia akan packaging dia memang macam ni. Okay, kedua-dua ini memang kita dapat direct daripada kita punya Malaysia punya supplier daripada resin B dan juga Y-Tech sendiri. Macam Y-Tech kita dapat daripada Selangor, jika tak salah saya. Okay, Selangor. Dan juga resin B kita dapat daripada Penang. Okay, dia punya, kita panggil sebagai dia punya tempat min untuk kita order terus barang direct daripada dia punya brand tu. Ha, okay, bukan kita order daripada orang lain supaya orang lain boleh dapatkan barang tu. Okay, kalau macam tu dia akan menjadikan blok itu menjadi lebih mahal. Okay, so kita direct dengan dia punya pengilang dia sendiri supaya kita boleh dapatkan dengan harga yang murah, baru kita boleh jual kepada tuan-tuan dan perempuan dengan harga yang murah. Okay, faham? Jadi kita simpanlah plastik ni kerana yang mengganggu. Inilah perbezaan antara dua biji blok ini. Dua-dua ini blok untuk ESFI Dream. Okay, ramai yang bertanyakan saya, MR1, okay, Chris 100, boleh tak pasang blok ni? Kenapa blok nampak macam blok besi? Jawapannya ialah yes, MR1 dan juga Chris 100 boleh pakai blok ni. Okay, MR1 dan juga Chris 100 memang pakai blok ESFI Dream. Walaupun yang ada dekat enjin tu nampak macam blok high power, blok besi kena hitam tengah-tengah tu. Okay, sebenarnya ianya memakai blok ESFI Dream. Okay, tetapi tak semua MR1 dan Chris 100 menggunakan blok yang berkali hitam. Okay, kerana model yang dikeluarkan berbeza. Chris yang 100, model yang lebih baru, kalau kita perasan, kalau tuan-tuan pun perasan, bloknya dah macam ni. Okay, yang dulu sahaja Chris 100, enjin dia, blok dia tu kali hitam. Okay, tapi jangan risau tuan-tuan dan puan-puan, memang pakai blok ESFI Dream sebab kita dah ukur dia punya panjang dan juga lebar blok, memang pakai ESFI Dream. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ESFI High Power dan ESFI Dream ya memakai blok yang berbeza, di mana ESFI High Power dia punya stroke dia tu lebih pendek sedikit daripada ESFI Dream. Sebab itulah ESFI High Power kalau nak masuk blok ESFI Dream kena tukar start ataupun dipanggil sebagai tiang 4. Kena pakai panjang sikit. Tapi terpulang lah kepada tuan-tuan dan puan-puan macam mana tuan-tuan dan puan buat. Ada yang boleh pakai tiang standard dan sebagainya. Yang tu terpulang kepada pemain macam mana cara dia modify batang tu. Okay, so inilah perbezaan. Yang ketara kita boleh nampak di sini ialah di bahagian piston. Okay, di bahagian piston, di mana piston X1R ini dia ada pocket valve, tetapi dia punya dome tak setinggi seperti Racing B. Okay, dia macam flat dome. Mari kita tunjukkan kepada tuan-tuan puan yang lebih dekat. Okay, piston dia tu macam ni, nampak? So kalau kita buat macam ni pun dia lebih kepada flat dome. Dia ada juga tinggi dekat sini. Okay, boleh dikatakan sebagai dome jugalah, tapi still dalam flat dome. Okay, di mana yang ini, okay, daripada Racing B, kita boleh lihat dia macam ada satu kawasan di sini, dia tu lebih lift up tinggi lagi daripada yang S1R ini. Itu ialah first perbezaan yang paling ketara. Soalan, yang manakah lebih high compress? Jawapannya ialah Racing B. So tuan-tuan dan puan-puan yang mana nak high compress, okay, pilihlah Racing B. Kerana piston dia tu menggunakan piston, lift dia tu lebih tinggi daripada X1R. Okay, ini just perbezaan antara dua biji blok ini sahaja. Comparison antara dua biji blok ini sahaja. Okay, mungkin blok daripada brand yang lain mempunyai piston yang berlainan. Jadi yang tu kita akan buat review lain pula. Okay, ha, sekarang ni perbezaan antara dua biji blok ini dulu. Okay, so daripada segi material, kedua-dua biji blok ini menggunakan alloy material, dan kedua-dua biji blok ini didatangkan sekali dengan piston, piston ring, piston pin dan juga piston clip. So tak perlu saya tunjuk lah, asalkan memang dapat satu set. Okay, yang tu yang penting.
Okay, so jom kita tengok S1R dululah sebab kita start dengan S1R. So macam biasa, okay, bahagian tepi akan ada customer yang tanya saya, bos, kenapa saya dapat 108? Kenapa saya dapat 98? Okay, untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, dekat bahagian tepi ni, okay, nombor dekat bahagian tepi ni, jangan tengok sangat kerana kiraan dia tu tak tepat. Okay, kiraan dia tak tepat. Daripada setiap brand, kiraan dia tu tak tepat. Okay, macam ini saiz 53. Kalau kita kira secara manual, okay, dia akan dapat okay, contoh ES5 asal dia 97cc untuk ES5 High Power dan 98cc untuk ES5 Dream. Okay, kalau kita up saiz 53cc, dia akan dapat lebih kurang 109 atau 110cc. Okay, ha, dia takkan dapat 108. So bahagian tepi ni, okay, kadang-kadang kalau kita beli blok 53, macam S1R dapat 108, macam Espada dapat 98. Okay, nombor kod tu sebenarnya nombor kod yang just copy daripada silinder asal sahaja. So tak perlu pun kita fikir kenapa ni 108 boleh masuk ke tak masuk. Asalkan ni blok ES5 Dream, confirm boleh masuk. Kalau kelas 1, kelas 1 lain cerita lah. Kelas 1 dia punya stroke datuk lagi panjang. Okay, panjang blok datuk lagi panjang. ES5 kelas dia kena modi lah, kena modi sikit kalau nak masuk kepada ES5 Dream atau ES5 High Power. Okay, jom kita tengok racing B pula. Nampak? Jadi dekat sini sama sahaja. Kalau kita tengok nombor kod, dia just copy saja. Nampak? H0801 KFM 108 108. Macam brand Espada 98. Akan ada customer yang tanya saya, bos, bolehkah pesan ni 98? Saya tengok blok lain 108 dan sebagainya. Jawapannya ialah boleh, asalkan itu ialah blok ES5 Dream. Kerana apa? Kerana nombor kod di situ kadang-kadang dia just copy sahaja. Okay, kadang-kadang bukan betul pun. Senang. Okay, so dekat situ bukan nombor yang sepatutnya tuan-tuan boleh tengok. Okay, tengok kepada model blok itu. Okay, tak faham? Contact saya, saya akan explain dengan lebih mendalam. Okay, daripada segi material, kalau kita tengok dekat sini, material yang digunakan oleh S1R, nampak? Dia smooth. Okay, dia smooth. Dan kita boleh tengok dekat bahagian belakang, dia punya slip dia tu setebal ni lah. Okay, so boleh masuk dengan crankcase standard, tak perlu buat rebound engine. 53 tak perlu buat rebound engine. Okay, dan inilah macam mana blok daripada S1R. Akan dapat satu set, sama je lah, dua-dua ni mana dapat satu set. Okay, so untuk racing B pula, nampak tak material dah? Okay, dan kita boleh tengok dekat sini dengan lebih jelas, racing B made in Japan. Siapa tanya saya, racing B made in mana? Made in Japan. Memang tertulis dekat blok, eh? Tertulis dekat blok. So kalau tuan-tuan dan perempuan nak jual beli blok ni, memang ada harga. Okay, sebab harga asal dia pun mahal. Okay, sebab made in Japan. Ketahanan sebenarnya, kalau tuan-tuan dan perempuan tanya saya, racing B mempunyai brand dan juga made in Japan. Kalau kita tengok dari segi material, material ini sebenarnya lebih cepat sejuk daripada brand-brand yang lain. Okay, kerana apa? Material dia tu, okay, macam X1R cepat sejuk juga. Tapi daripada segi, kita tengok daripada made in mana lah. Okay, disebabkan Japan mempunyai bahan mentah yang lebih baik, so racing B memang menang lah dalam pertandingan ni. Okay, tapi jangan risau, tuan-tuan dan perempuan tetap boleh pakai X1R kerana ramai customer kita yang ambil X1R. Bila pasang kat motor diorang, no problem. Okay, tiada problem yang timbul. Tak ada masalah exhaust berasap warna putih menandakan yang piston ring ataupun blok dah jalar. Tiada. Okay, setakat ni customer kita buat pemasangan, tapi dengan syarat pemasangan kena betul lah. Pemasangan piston ring kena betul. Sebab itulah, bila apa-apa sahaja yang berlaku dekat customer kita, okay, dengan motor diorang tu, contoh macam diorang dah tukar blok 53 dekat kedai, diorang contact saya, bos, kenapa exhaust saya berasap? Pergi balik hantar dekat kedai tersebut, tanya dia kenapa berasap, suruh dia buka balik dan check bahagian dalam. Takut blok dah jalan, okay, performance dah boleh drop. Antara sebab-sebab boleh motor berasap kalau putih ialah blok dah berjalan, piston ring dah out, ataupun bahagian dalam tu dah pasang tak betul. So dia menyebabkan decrease in performance. Okay, dia menyebabkan kurang power. Okay, harap tuan-tuan dan perempuan faham tak faham, kontak kita lah, senang kita explain dengan lebih
mendalam. Macam dalam video ni kita explain pendek saja, okey. Tapi istilah menyebabkan tuan-tuan dan puan-puan boleh menerima sedikit sebanyak ilmu yang boleh saya kongsikan dalam video ni. Okey. So itu sahaja perbezaan antara dua biji blok ni. Okey, daripada segi piston yang boleh kita tengok, dan daripada segi marking, marking daripada SLR ada X dekat situ, marking daripada resin B, dia ada resin B made in Japan dekat situ. Okey, itu di antara salah satu tempat untuk kita tengok blok yang kita beli daripada seller itu ialah original ataupun tidak. Daripada SLR, dia punya packaging dia seperti ini. Dia punya piston dia seperti itu, dia punya marking X dia seperti itu. Daripada resin B pula, okey, resin B dia punya marking dia resin B dekat situ. Dia punya packaging dia menggunakan plastik dua lapis macam tu. Dan itulah perbezaannya. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan beli daripada saya, contoh daripada S1R ini tiada plastik, mungkin kita menggunakan blok tuan-tuan dan puan-puan tu untuk buat review, so no problem. Ok, kalau beli daripada kami, no problem, memang original lah. Sebab yang kita jual itu memang kita direct daripada dia punya tempat dia tu sendiri. Contoh macam Ice Racing, kita direct daripada Whitetech. Daripada Racing B, kita direct daripada Sonite, okey, iaitu pengedar original barang-barangan yang kita ambil ni. Oh, jadi tiada masalah untuk tuan-tuan dan puan-puan berasa seperti saya beli ni original ataupun tidak. Ragu-ragulah maksud saya kan untuk membeli daripada kami. Tuan-tuan dan puan-puan, jika tuan-tuan dan puan berminat untuk buat pembelian, boleh terus WhatsApp ceritaria 013-603-1753. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1517. Tak lengkap dengan apa saya cakapkan ni, tengok di ruangan description, kerana di bawah tu sudah kami letakkan semua lengkap detail supaya tuan-tuan dan puan mudah untuk kontak kami. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh subscribe, like dan juga share channel kami. Kerana apa? Kerana di dalam channel kami, kami memberikan segala informasi secara percuma. Jangan lupa untuk tekan butang bell supaya setiap video baru yang masuk akan dapat notification pada handphone pintar tuan-tuan dan perempuan tu. Okay? Setiap video kita, setiap penerangan yang berfaedah tuan-tuan dan perempuan untuk tahu tentang arena pemotoran ini. Jangan risau. Okay? Dan tuan-tuan dan perempuan, jangan risau, kerana channel Warizon ini akan dikembangkan lagi dengan lebih meluas, dengan banyak lagi konten yang kita akan masukkan di dalam channel Warizon. Daripada segi gaming, daripada segi review, okay, banyak lagi yang kita akan buat. So, tuan-tuan dan puan-puan, yang penting tuan-tuan dan puan-puan share juga video ini supaya ramai lagi rakan di luar sana dapat tahu yang kita buat review secara percuma di dalam YouTube ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye, bosku.